Cari ada kan itu. Ya, lihat jam berapa. Tak gerak lagi. 2:30, 2:21. Baru nak cari hati lah. Baru nak cari. Hei, apa tu? Hei, kamu make up ke? Kenapa kamu seronok sangat? Kamu kenapa? Hah? Kamu bawa barang apa? Ini siapa punya? Apa? Kamu nak pergi mandi apa hujan ni? Ha, buat eh. 3 minit baru masuk highway. Hujung. Tapi tak hujan sini minum. Tak pening kan lagu ini? Hmm? Tak pening kan lagu sini? Okey je. Okey bayar. Lagu. Tutup kang. Kontrol aku. Malu je. Min, Saiki. Malam pesan. Ha. Jaga anak-anak tu takut pi. Betul. Ha, takut pi mandi kolam ni. Tolong jaga ni. Saiki pi mandi kolam air ni. Lemah ni. Hilang anak mi ni. Nak race ke? Hai, nak race ke? Cucuk-cucuk ni. Berapa ni baru sampai? Tak nampak. 3:53. Oh, 4 baru sampai. Kat apartment lah. Family day. Pak Tom sampai. Salam. Salam. Ke Paris. Salam. You. Masa ke kopi? Alimnya. Amin. Kamu tak mau. Siapa lah ambil kopi orang ni? Pasal kata kat Semanggu tu aku kat dekat. Oh. Okay. Tuan hentam ke gentang. Yeah. Semua. Depa ada beli makan-makan ni. Tu lapar ni. Yo. Yo. Ikut tengah kan. Baca sampai. Yo. Hai kamu. Tengok. Tengok. Ada tepi ni. Entah bilik ni. Tak boleh yang kat dulu. Sat ni. Sat bilik aku. Balu masih tidur lah. Wah, kalau ya. Umi tidur dari luar ke dalam? Abi duduk sini lah, Pak. Sini lah. Ada orang. Oh, ni. Banyak sama rata tapi bilik ni paling besar. Ha, aku masuk. Biar lah. Ini satu kedengkian ni yang ni. Apa? Tak apa-apa? Baik. Eh, tak best yang tepi kolam. Nanti duduk bilik sana. Tak apa. Biar apa tak best. Boleh. Tadi macam mana? Malu tak pandai kawan macam ni ya? Caya lah Maklum tak pandai kawan. Caya lah. Caya kan Maklum tak pandai kawan. Dah sangkut ke baju tadi ke kak? Johan. Peringkat negeri. Macam mana Mami cakap? Ketua kan? Ha. Tak sangka lah. Ketua komen. Sekali je. Ha, pakai sunscreen tak masa peperiksaan tu? Tapi gelap tak? No. Kan, hari latihan. Nak kena pakai SPF 120. Kakak, tak kawat pun dah gelap. Kalau kawat tak tahulah. Baju siapa kan dia? Buka sama je. Hangga aku? Umi tak ikut ke? Umi jangan malu. Siapa yang
Umi tak ikut ke? Malam. Kenapa Umi tak ikut? Sedih tak Umi tak ada? Jom pergi sana, jom. Bawa makanan. Semua tak makan ni. Jom, jom, jom. Lapar tak? Lapar tak? Blok A apa kan? Blok A mana? Buatlah muka, buat muka. Nanti tak cantik. Eh? Tapi dia tak tahu boleh lalu ke tak ada guard jaga. Boleh. Ada guard pun tak apa, pergi je lah. Ya. Nanti kita pergi mandi eh. Ikut pintu belakang je. Assalamualaikum. Hai. Ngawai. Apa? Uyu, ada lagi tak? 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 Satu. Hey, Dad. Kenapa Dad hitam? Dad kenapa dah sedih? Dad pergi merdeka. Merdeka? Kenapa sedih? Kenapa sedih? Sebenarnya sepatutnya Dad dalam kena dapat hadiah. Lepas tu kenapa tak dapat? Yang laungan merdeka tu Dad paling kuat. Ya. Yeah. Betul. Turun banyak letak. Banyak letak dua dah elok. Selapan yang tu. Selesa kadang-kadang kesilapan tadi. Lepas tu kalau yang dapat. Sebab dia duduk depan. Dia kroni. Widak boleh je. Tak payah pakai mikrofon. Oh iya ke? Widak je kot rasa kuat tapi tak kuat pun. Ni nak makan. Mana ada Win? No, ada sini. 4:27. Nanti balon tak lalu makan tak? Belah lah abah. Oh, dah ada sini. Nanti balon tak lalu makan tak? Aku pernah pak. Weh, ni scam weh. Duk cedok-cedok lauk. Ada petai. Mana tak makan petai? Jandan rasa petai. Eh, petai ni kat mana Win? Dalam sambal apa? Sambal sotong lah. Mana nak petai tu? Akulah. Weh, anak Isyam. Kau buat anchor. Rakam lah, nak buat video, video family day. Yalah, ya, rakam kami, rakam je. Tak apa lah. Tapi kami hitam. Haa, boleh, hitam. Maksud tak boleh record lah. Kan? Yo, punya ramai. Macam sadin. Sian dia. Nawai. Sekolah militeri ke? Sekolah militeri ke? Sekolah militeri ke? Kenapa rambut macam tu? Boleh je kan rambut biasa? Tak, PKM dia macam masuk military. Oh, ya ke? Oh. PKM apa? Lepas tu semua budak macam ni lah rambut. Walaupun dah umur 59 tahun, dia masih satu. Oh, mengumpat lah. Sekali dia jumpa video ni. Rumah dia ada gym tak? Bye. Siapnya jauh-jauh ni makan. Makan lagi. Iman makan lagi, Iman. Dah. Faris makan lagi. Oh, ya, mau nak makan. Siap lah tu. Haa, tu siap lah ni. Kami nak cakap. Kami nak cakap. Baju ni. Baju mandi. Apalah. Tadi yang nasi-nasi tadi, lupa nak rakam. Makan dulu. Buat sendiri. Ni? Kek pisang. Bye, malam. Buat sendiri? Dah, malam tempoh. Ni spaghetti pun. Spaghetti carbonara. Cheese. Galong. Ham belajar mana? Matrik. Kau apa? Sains. Kalau ada assignment nak buat video apa, bagi tahu long ah, malam boleh ambil projek ah. Ada. Ada kan? Ha, RM50 sekali aku buat kan. Animation pun boleh buat. Animation semua. Ah, dah. Buat terkejutlah. Boleh aku belajar ah. Dalam podcast sangat. Kena bayar ah. Kena hantar lepas cuti ni. Ha, buat sendiri lah. Aku sibuk lepas cuti. Mintalah kat ayah PC. MacBook lah, MacBook. Ada. Ada dah. Ada laptop. Laptop lah, MacBook. Huawei. Wow, Huawei tu. Bangang mana? Mana biru. Mana baru perasan? Bangang mana tak balik? Bangang rookie. Haa, tunjuk dia video ni nanti. Bangang tengok ni, Kanung ada. Haris ada. Siapa Bangang tak ada? Azam ada. Bye kat Bangang. Ah, Bangang. Bye, bye Bangang. Tak kena tuan dia, 300 je.
Kalau bukan aku 3.5. Oh. Melapak ya, Mi? Melapak lagi ya? Lawan berenang. Berenang, oh, kenyang-kenyang. Lawan berenang, makan dulu, Mi. Tak muntah, kolam. Tak pergi mandi ke? Tak pergi mandi ke? Tak mandi je? Tak lah, tidur. Tak pergi mandi ke? Tak lah, tengok. Jom lah. Makan yang takut kena marah. Umi dah. Dah apa, dah excited nak lumba berenang. Siap cakap Umi punya baju ni boleh kalah. Umi punya baju ni boleh kalah. Pakai baju Dewi, tahu baju apa? Pijama. Baju tidur. Tak mandi ke? Hai. Nak terjun boleh tak? Punyalah nak menang. Pakai baju. Punyalah nak menang kena pakai baju yang nipis. Sebab dia lupa bawa baju sendiri. Pakai baju tidur. Lawa. Line tu dah hijau. Tak boleh. Boleh. Dalam tu. Tujuh sikit nak aku tenang tak? Lipat. Ha? Lipat. Lipat lah. Ada larang terjunnya. Terjun lah ni apa pakai tangga. Terjun. Backflip, backflip. Baju tidur. Pandai berenang. Tomboy. Berenang lah, Dad. Nak tengok Dad berenang. Ui, pandai. Mi kalah ni ni. Masa nak mati ke? Ha. Tak nak berenang. Tipu. Disqualified. Disqualified tu. Tak pakai baju. Sebab tu kena buka. Buka. Kau betul t-shirt tak ada pakai. JC boleh JC. Thank you. Badan kalau elok tak apa juga. Zik, panjang yang pakcik dah kena. T-shirt tak ada. Aku baju. Kau tak nampak. Ramai. Dah tak jadi mandi lah. Ramai sangat. Kamu dah habis mandi ke? Dah. Kamu kutip tu? Kutip. Kutip balik bang dalam tu. Kutip. Umi dah hilang. Mak Su tak sampai lagi. Tok, Mak Su kat mana dah tu? Tak, Mak Su kata nak pergi Maiden tadi. Maiden Meru? Haa. Singgah beli-beli lah. Tu pahal. Sejuk. Ni apa hai? Apa hai? Kamu kan paling ganas. Sejuk. Kalau tak mandi ke lo? Rugi yo. Terjunlah. Bukan memang nak terjun tu. Tenang. Tak ada, aku tenang boleh. Tolak, mana tolak? Apa saya situ? Situ budak-budak. Situlah. Takut. Mana Mak Su? Mak Su tak sampai lagi. Tak ada siapa kau yang call Mak Su. Mak Su tak nak datang. Mak Su tak nak datang. Mak Su bagi tahu kamu kan? Mak Su tak nak datang. Ya ke? Pasal kamu sedih lah. Kamu tak sedih. Nanti mandi sekali lagi lah dengan Mak Su. Makan. Tak ajak. Makan seorang-seorang. Ambil sendiri. Mana? Mana? Terbahal.
Aku londeh hei. Ya, siap mandi dah, Zik. Boleh tak kalau masuk macam ni? Boleh tak? Boleh? Nanti basah ni. Tumpang lalu. Sekarang pukul 8.4 minit. Gumi tak pulang. Oh, dia ikut jalan tu. Tadi kata nak ikut situ. Scam betul. Kata ikut situ, meh. Kata ikut jalan tu. Ya. So sekarang nak kumpul kat rumah tu buat aktiviti malam ni. Tak payah nak gedi aku penampak lagi. Sibuk. Dah ramai ke? Hah? Dah ramai ke? Dah ramai. Sekarang terpaksa lepak luar. Terpaksa lepak luar sebab dalam dah penuh sangat. Masuklah hujan lah. Dad, masuklah Dad. Hujan. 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 Apa dia? Ni minyak wangi ustaz. Ah, sorry. Minyak wangi ustaz. Tak. Itu minyak atar. Apa yang mekar? Ha, minyak atar lah tu. Bau. Bau ustaz. Ha, ni makan apa? Bila masak goreng? Wantan ada lagi? Apa tu? Kopi lah. Kenapa banyak sangat minyak sos lah? Ya, kopi sirah. Dia malam baru nampak oh. Masuk pergi mana? Masuk pergi mana? Biasalah. Malam pun jumpa. Jam kan? Jam. Oh, mana boleh? Jam, yeah, hadiah apa ni? Elah, sibuk. Aktiviti belum start lagi. Tapi budak-budak ni dah lumba lari dah. Semua tepi, semua tepi eh. Aziz, aku risau lagi budak-budak ni lari. Lepas tu, yang besar pun kena lari juga. Laju. Eh, jangan jatuh je dia kalau jatuh. Semangat yang mati. Semangat yang mati. Anak sendiri ada. Eh, Hana pun saya tak lari nak. Kush. Lari. Bandar dah macam kush. Mati, tepi. Tak ada, betul suara kok. Go! Garisan! Vick! Tak ada! Nak lumba lari ya, Mi? Ya! Yeah. Tadi Atis lawan dengan orang besar! Kuat dia, nombor dua! Terujur, Mi, no? Relax dah! Hebatlah, Atis! Hei, kita tak buat lawan lari ke, Nana? Ni! Hei, kita tak buat lawan lari ke dengan Linda sekali! Oh, tak boleh lupa lah. Terus dia tu. Dia buat surprise ni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Anto. Happy birthday. Atuk Tio. Yeay, Atuk Tio. Tanya lagi. Yeay. Sibuk, Elu. Hungkar. Gambar. Alfa, kunci. Atuk macam tak best eh, Tok. Atuk fokus kat kamera aku je. Buka hadiah.
Hungkar. Channel lagu. Belum lagi. Tak suka tak? Suka tak? Hei, hampa jauh lah sikit. Merantau buat barisan. Mana jatuh lah. Orang main game. Dia pun tengok game. Live lah. Gigih betul. Oh, layan kau tengok dia macam ni. Dalam main game. Kalau tengok game. Selalu ni pakai tadi ni. Adidas. Tengah set up permainan. Balon bijak boleh tak? Toing. Nawai tu boleh dapat hadiah tak? Contoh. Dapat super ring je. Kita bagi kanak-kanak. Ha, betul. Cik, $10 tinggi dia. Ganti. Boleh makan esok pagi. Tengok bola.
seronok. Dapat seluar. Yang sama sama ya bu, sama ya bu. Umi, patah. Upi pula. Upi diam je. Diskriminasi kaum. Mana boleh dekat? Tak berhati. Dekat pun tak dapat. Adidas. Kena clue dia, filem P. Ramlee ada tajuk dia. Buat gaya je. Okey, gaya hanya yang ada pada badan je. Okay. Tak boleh ambil gaya, ambil kokok bunga apa situ. Okay. So, jawapan yang kita kena bagi adalah tajuk filem ke atau lagu? Bantuan dekat badan je. Kalau tudung ke, mata ke apa, tak apa. Yang ada di badan. Okey? Filem P. Ramlee. Filem P. Ramlee, ya? Antara dua darjat. Aku tak nak geng, siapa nak geng? Clue dia filem P. Ramlee. Ah, tahu dah tu. Alah, senang. Pelembut fabric. Yang ada pada tubuh badan tak boleh ambil bantuan peralatan.
betul. Apa dah masuk isyarat tak? Okay, clue dulu. Sibulan masa. Apa asiknya? Sibulan masa. Okay. Ya. Abang cikin jauh. Semua orang ni jawab. Bukan saya. Abi yang buat dulu. Okay, Mati dah jawab. Ini Mati dah jawab. Belum buat. Dah jawab, Mati dah jawab. Mati dah, Mati dah. Okay, cepat. Tidak. Tukar pasangan, tukar pasangan. Mengindah anak Ma. Tak boleh dah Mati dah jawab. Simpulan bahasa dua kataan. Ya. Weh, balok mulut dia. Anak Ma. Sibuk itu. Harap-harap dapat filem Pi Ramlee. Dia tak tahu. Punya pekerjaan. Nampak apa ni dah? Ada yang sampai balung dapat jawab. Apa yang balung tak tahulah? Balung tak tahulah apa dia? Dia maling. Ha. Ada tahu ya malas. Dia pernah marah aku ni. Pernah kecam. Kerjaan ni buat gaya. Mana orang ni buat kerja? Kalau bagi teka-teki boleh tak? Boleh. Dalam banyak-banyak berus. Berus apa pandai kung fu? Tak tahu itu. Bruce Lee. Tak tahu. Babi. Baru lepas habis tukar-tukar dia. Dapat banyak orang nak tunjuk ni. Ada dapat baju. Ada dapat sabun mandi. Ni Mak Su bagi. Dan ni balung nak. Sticky note ni. Dengan ni. Dengan ni. Ni mana nak. Pagi. Sejuk-sejuk ke ni. Try terjun kan. Tak dah.
Dan sekarang saya tengah kelaparan. Oh, dah nak makan apa. Kita keluar lah nanti. Right, see you. So, pagi ni kita makan nasi lemak dan roti canai je. Kita beli tadi. Makanan tak nak masak. Makanan semalam dah habis. Good morning. Hujan-hujan pun mandi. Pagi-pagi ni hujan mandi kak. Hujan nak makan. Aku lupa makan. Aku makan dulu sebelum hang. Mami tak boleh masuk lah. Mami prihan. Kau tak apa kalau Mami prihan. Mana peta dunia tadi? Kau tak balik dah. So Mami, next year pula ke ada second session untuk tahun ni? Macam 2019 dulu ada second session. Next year lah, sebab bulan 12, lepas kenuri bulan 12 tu awal tahun depan tu boleh lah. Lepas tu lambat lagi boleh plan lah kat mana nak buat. Boleh lah, masa tu kita pun dah ramai, pitok ada. Menunggu kenderaan untuk ambil kita. Mereka semua dah gerak dah. Belum. Ada lagi lah. Mereka tak gerak lagi. Atuk je lah yang gerak. Atuk je. Mereka lagi Awin, Pak Maksu nak pergi makan dimsum. Mereka nak jalan-jalan. Kita? Jalan-jalan juga, jalan-jalan pergi balik. Oh, itu tadi makan insam lah. Sampai hati. Bila kita nak makan? Hari tu sampai nak ke KL makan insam ya pun. Insam place, dahsyat. Aziz, percutian dia, dia tak boleh mandi lama sebab mata dah injit. Tengok mata sikit. Oh, nangis.